iya kak ito, yang sapo may manakahini. Ada juga daripada audio, audio daripada geng-geng SMC support kita punya BPTV. Boleh turun main tak si berisik ke dah. Kat sini mereka ada agak buat jualan-jualan spare part kereta. Boleh tengok lah. Mantap bos. Dah daripada grup Ponsang, support kita punya grup PPTV. Ni ada juga orang buat jualan. Jualan-jualan daripada Kero. Ada juga jualan-jualan dia. Barang-barang saga. Macam-macam ada, bhai. Yang ni baru dapat jadi. Tapi dia punya pattern. Macam-macam ada. Abino, lampu Abino pun dah. Delika pun dah. Yang cok isyara tu ada lah. Nasi pula. Jom kita melawat ke audio pula. Amai tu, amai. 200 biji kereta. Kereta hitam ni owner dia. Ni kereta hitam dia. Tu transformer bye.
bagi audio pula, bagi audio pula. So, kaitan lagu mana apa boleh join ya. Tak ada masalah. Kita potong pekak tak kisah. Yang mana elok ke tak elok ke. Masuk gu, masuk gu. Dao Mix Club. DJ Nelski. This is Team Kinaraya. Punya gerger BBTB, gerger BBTB. Lambai, lambai. Buat live. Nak ada kau. Eh, diorang buat live. Nak ada balik. Ah, diorang buat live. Gerger BBTB. Okay, nice. Mak saya support, mak saya support. Alhamdulillah, padu-padu kita lepa. Lepa main support kita memang terbaik lah. Siapa yang turun memang terbaik lah. Nanti kita akan buat tower. Kita akan buat tower satu Malaysia. Kita akan turun pergi satu Malaysia.
banyak grup yang support Posa, SMC, SMC. Sampak, banyak grup yang support. Ni Amy besar kita, Amy besar kita lah. Sound system, owner, sound system. Berapa, berapa habis buat item? RM5 weh, RM5. Apa boleh main jumpa dia nak buat sound system RM5. Ni kata dia warna biru tu, owner tadi kata dia warna biru. Mantap bos, mantap. Sik dah. Kereta pun tak elok kereta dia. Aduh. Thank you.
kasih masuk live saya. InsyaAllah, insyaAllah nanti ujung tahun nanti kita akan buat road tower pergi Pantai Timur, Pantai Timur. Nanti kita akan jumpa di sana pula. Tidur lah ni, to me.
seminggu dia tak bangun. Mana-mana rancak berdosa tu. Owner tak ada, kereta koko ni tercabut wire. DJ Nelski. Owner kereta. This is Team Kina Raya. Daomix Club. Oh tu, kereta King Kulim. Tau. Oh. Ni dia, ni dia. Kita tengok bonet lepas, lepas buka bonet lepas, lepas kita tengok bonet lepas yo. Cantik tu kalau dia. Hello geng. Saya Amin, BPTB Amin.
PPTV. Siapa asal aku buat lain? Ni mana? Nanti kita set. Nanti kita set. Kita buat kat Penang. Ni Titi santai Tasik Berih pemuka untuk 2022. Kita buat belah Tasik Berih. Nanti kita akan pi Penang dan kita akan buat rotawa pi Pantai Timur pula. Kita akan jumpa orang Pantai Timur. Bina potong pekak kru Kuala Nerang. Orang kuat Kuala Nerang. Nanti tengok lepas. Aiming Kuala Nerang ni. Ni bahagian Kuala Nerang eh. Ni pegang oleh Aiming kita tadi. Bang tadi. Ni penolong dia. Wan. Tapi tak single dah lah. Dekat Kuala Nerang Farid. Live Farid tak hiking. Okay, kita dah tutup lah. Pukul 8 kita stop. Pukul 8 kita bersurai. Malam tak ada lampu. Kita hanya buat petang. Sampai pukul 8. Nanti kita akan bersurai. Terima kasih mana-mana semua yang masuk lah. Saya terima kasih lah. Nanti kita akan buat tower pula. Kita akan turun semua negeri. InsyaAllah nanti kita set lain lah. Terima kasih semua yang masuk lah. Saya terima kasih kerana telah menyupport grup daripada PPTV. Terima kasih banyak. Assalamualaikum.